Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Sinar Harian. Kes SRC tubu RCI, siasat Tengku Maimun, Hakim. Pekan, kerajaan diminta supaya menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja bagi menyiasat hakim-hakim yang terlibat dalam kes SRC International Sendirian Berhad di Mahkamah Persekutuan melibatkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak. Ketua Pemuda UMNO Pekan Muhammad Fakhrul Akmal Muhammad berkata, penubuhan RCI itu penting bagi membolehkan Najib diberi keadilan yang lebih telus. Beliau turut meminta agar kerajaan menilai semula perjalanan kes SRC International di Mahkamah Persekutuan. Penubuhan RCI bagi menyiasat Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun, Tuan Mat dan hakim-hakim yang terbabit berdasarkan satu hantaran berkaitan dokumen laporan SPRM yang telah mengesyorkan tindakan diambil kepada Datuk Muhammad Nazlan Muhammad.